Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bitahiyatil Islam. Tahiyatan mubarakatan thayyibatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Selawat serta salam ke atas junjungan yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat serta keluarga baginda dan pengikut yang setia beristiqamah, setia bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga ke hari kiamat. Audio penonton yang dirahmati Allah, bertemu kita di rancangan At-Tazkirah dengan pendekatan agama yang disertai dengan olahan yang segar, lagi kreatif daripada babak-babak sketsa drama dan juga pengajaran yang boleh kita kutip melalui segmen Bersama Yang Arif, dan seterusnya petikan Al-Quran dan Al-Hadith sebagai penutup rancangan. Ya Auda, di episod kali ini kita akan didedahkan tentang bahayanya sifat munafik dalam diri seseorang dan juga kepada masyarakat. Munafik merujuk kepada mereka yang berpura-pura mengikuti ajaran agama, namun sebenarnya mereka ini tidak mengakui di dalam hati. Na'udzubillah min zalik. Persoalannya, apa dan bagaimanakah ia bermula? Oleh itu marilah kita renung seketika hadis yang pernah dirakamkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang kira-kira maksudnya, ketahuilah, sesungguhnya di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah tubuh manusia itu. Akan tetapi, apabila daging itu rosak, maka rosak pula tubuh manusia itu. Ketahuilah bahawa sesungguhnya segumpal daging itu adalah hati. Ada penonton yang dirahmati Allah, At-Tazkirah pada kali ini akan menyelitkan sketsa drama yang dalamnya terdapat salah satu antara 1000 sifat munafik yang kita pelajari dan ketahui. Untuk itu, sama-sama kita saksikan. Nanti, banyak salah ni ejaan sama Tariah. Boleh ubah lagi? Bah, aku cek awalnya. Terima kasih ya. Sebelum kau terhapus kan? Oh, terima kasih Johanna. Baik kalau mengantar bos. Selamat jam aku. Okey, Ati. Iti. Melihat kau si Hana tadi Sudah tak bersama tangan. Ibil lagi pecat. Biar dia hak individu. Indah pak. Ke dia tu berjumpa klien, jumpa orang luar. Dia awar je tu. Bini-bini ni Ate. Ada yang mau natural beauty, ada yang makeup tabal macam kau. Berbalik cakap pun tadi tu, hak individu. Kawan ni macam kau melawankan si Hana tu. Astagfirullah Yati. Aku ni ke kiri pun indah, ke kanan pun indah. Faham kau tak? Kau berapa kau bersebat? Awah, baca aku melihatkan aku tu. Kalau indah lupa aku. Kau ni siap yang sudah kerja aku. Tuna si Hana Buat kamu perfect. Nah, pulang kerja aku. Malas. Kau ni banyak cakap. Siapkan. Awal siap, awal kau berjalan, awal kau bersebat. Awal membuat tu ni membebel terjual sama macam si Hana. Makanan, nyaman. Nyaman pulang. Tapi nyaman lagi masakan si Hana. Masakan si Hana. Kebakuan boleh mani. Dah ada nyaman tu. Atua malazanya nyari tu. Bukannya lazanya tu. Lasak nak. Coba lihat tu. Yang bertudung lah. Asal rambutnya terlasak. Kenapa kau ni? Fikir kamu lunch sudah di luar. Banyak di sini. Indah kami lunch di luar. Pasalnya Indah lagi lama
Di sini mesyuarat kan? Oh, nak, apa kau bawa tu? Ani na bingkas sama seluruh ta. Mau? Nyaman tu ah. Belum sampai ke mulut, sudah dia bercakap nyaman. Kawan ni, kalau si Hana masak, mestilah nyaman. Nah, di mana kau belajar masak lasagna tu? Macam profesional saya lihat. Apa labih je Memang dari TV ku belajar. Kenapa? Karena mau belajar. Datanglah ke rumah. Benar lah. Ada kau pun kau nanti tah? Nah, lagi satu apa konsep bos pilih untuk majlis makan malam bersama ketua delegasi negara tu Dah ku salah. Diorang pilih konsep Arab pula. Tapi belum confirm lagi. Taklah nanti kalau sudah confirm ada ku beritahu makan tu. Bah. Makan tentu intik. Tu yang kau cakapnya mana? Makan je. Sekarang sabar, rasa banyak masa. Lawa je kak. Macam orang Arab. Apa makan baju macam mana ni? Kan malam ni kita ada majlis sama delegasi. Dah ada si Hana menelpon kau kan? Ya tak kau nah Yati. Buan bermuka-muka. Si Hana menelpon Atok. Dia akan memberitahu delegasi tu indah jadi. Indah. So, majlis satu ditangguhkan. Ani bah, aku berpakaian macam mana ni bah? Bersama-sama tangan bertudung segala ni. Kan Satya. Tambah apa tu kau ni? Itu sendiri tak kau mikirkan Tapi kan, lawa je kau berbaju macam ni. Lawa. Rimba sekali. Itu. Ya ni dah begitu lawa. Cuba tak telefon. Tahu kan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Para penonton yang dihormati sekalian, sekarang saya akan membincangkan atau memperkatakan tentang yang berkaitan dengan orang munafik. Jadi munafik ini seperti yang diistilahkan sebagai tai cacak, stampik hitam, stampik putih. Begitu juga dengan diistilahkan seperti lubang tikus. Lubang tikus masuk sini, di perangkap sini ia ada lubang yang lain, keluar di tempat yang lain atau masuk di tempat yang lain. Jadi seolah-olah macam tikus satu pintar, tetapi itu diantara gambaran-gambaran tentang orang yang munafik. Kadang-kadang yang dikatakan munafik ini juga di dalam istilah-istilah yang biasa kita dengar, yaitu di sini cakap lain, di sana ia cakap lain tentang isu yang sama atau orang yang sama atau perkara yang sama. Yaitu di sini ia menyokong, di sini ia tidak menyokong. Itu diantara ciri-ciri orang yang munafik itu tadi, yang dikatakan sebagai munafik. Tetapi menurut syara, yang dikatakan munafik ini ialah menampakkan Islam dan kebaikan tetapi menyembunyikan kekufuran dan kejahatan. Jadi orang itu dapat orang ini nampak baik, tetapi sebenarnya di dalam hatinya ada kejahatan-kejahatan. Dapat orang ini yang mengakui aneh, tapi di dalam hatinya ia mengakui sebaliknya.
Dapana ni yang memuji dengan macam ni, baik. Tapi di dalam hatinya ia mencerca dan mencaci orang. Itu namanya orang-orang yang munafik. Yang ada munafik ini munafik iktikad dan munafik amali. Jadi munafik iktikad ini itu yang berkaitan dengan kepercayaan atau akidah. Jadi yang berkaitan dengan kepercayaan atau akidah ini, orang-orang munafik ini dikategorikan sebagai orang-orang yang menampakkan keislaman tetapi menyembunyikan kekufuran. Jenis munafik ini adalah keluar daripada agama dan pelakunya akan ditempatkan tiddarki asfali minanar, di dalam neraka yang paling bawah sekali. Kemudian ada lagi munafik dari segi perbuatan, yaitu amali, yaitu kelakuan melakukan sesuatu yang merupakan perbuatan orang-orang munafik, yaitu seperti disebut di dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada hadis yang mengatakan ada 3 ciri-ciri orang yang munafik, tetapi di dalam hadis muttafaq alaih ini ada 4 ciri-ciri orang yang munafik, yaitu ada 4 perkara jika berlaku kepada diri seorang maka orang itu adalah munafik sesungguhnya. Apa dia yang 4 perkara itu? Yaitu yang pertama, bila ia memiliki kebiasaan bila diberi amanah ia berkhianat. Yang kedua, bila berbicara ia berdusta, bila berjanji ia mungkir, dan bila bertangkar ia bercakap kotor. Jadi di sini menunjukkan dalam hadis ini ada 4 ciri-ciri orang yang munafik itu. Bila ia diberi amanah, umpamanya diberi pekerjaan, diberi memegang sesuatu, umpamanya amanah uang ringgit, mengutip hasil, ia diberi amanah untuk menyediakan tabung-tabung kutipan derma, kemudian ia menyelewengkan duit tersebut atau derma tersebut. Ini diantara ciri-ciri orang yang munafik tersebut. Bila diberi amanah ia khianat. Itu kebanyakan ada berlaku di kalangan di dalam masyarakat kita ni. Kadang-kadang di dalam sebuah organisasi orang-orang yang menyeleweng daripada apa yang telah diamanahkan. Artinya di sini kadang-kadang orang istilahkan harapkan pagar makan padi. Ia diberi amanah tapi ia sendiri yang menyelewengkan atau menafikan amanah yang telah diberikan kepadanya itu. Itu yang pertama tadi. Kemudian yang kedua, orang yang munafik ini apabila bercakap pendusta. Asal bercakap hal-hal dusta dicakapkan. Jadi jangan diamalkan bercakap berdusta ini, karena lama kelamaan ia akan menjadi orang yang munafik, tikus sepanggalan. Sini bercakap ini, sini bercakap ini. Itu nanti akibatnya ke sana. Jadi kalau kita ini amalkan selalu berdusta adangan, selalu bercakap hal-hal yang dusta, umpamanya, maka akhirnya kita ini akan menjadi orang-orang yang munafik. Bila dibiasakan berdusta itu, tetapi ada dusta yang dibenarkan, diharuskan di dalam agama demi menyelamatkan nyawa seseorang daripada dibunuh atau daripada diinyaya dalam peperangan, umpamanya, itu dibenarkan atau diharuskan kita ini untuk berdusta. Sebab kalau kita ini bercakap benar membahayakan keselamatan. Tetapi dalam hal-hal yang lain, selain daripada perkara-perkara yang diharuskan itu, tidak dibenarkan kita ini untuk berdusta atau berbohong ini. Sebab ia adalah ciri-ciri orang yang munafik tersebut. Kemudian yang ketiganya, apabila berjanji, ia mungkir terhadap janji. Ini janji ini kadang-kadang satu masalah nih. Bila seseorang itu dijemput, bila seseorang itu umpamanya berjanji untuk pergi bersama-sama, ia menggunakan perkataan insya Allah. Sebenarnya memang janji, bila kita ini berjanji dengan seseorang, agama mengajar kita ini hendaklah kita ini ujungi perjanjian itu dengan insya Allah. Insya Allah itu bukan sebagai satu tiket atau satu alasan untuk kita ini tidak memenuhi janji sebenarnya. Insya Allah itu sebagai satu kekuatan.
bahwa kita ini sebenarnya ingin menunaikan janji itu. Tetapi apabila masa yang ditentukan, maka ada halangan-halangan yang dikehendaki oleh Allah yang kita ini tidak ketahui pada awalnya, sehingga kita ini tidak dapat menunaikan janji itu. Jadi insya Allah tersebut kita ini terhindar daripada dosa atau dikategorikan sebagai orang yang munafik, atau dosa kita ini tidak menepati janji itu. Tetapi kadang-kadang masyarakat ini ada seseorang bila dijemput insya Allahnya, tetapi sebenarnya ia memang akan hadir. Ini sebenarnya menyalahgunakan perkataan insya Allah itu di dalam perbicaraan di dalam pergaulan sehari-hari. Sebenarnya itu adalah salah. Kalau kita ini benar-benar tidak hendak menghadiri atau memenuhi janji itu disebabkan ada aral atau ada halangan-halangan, maka nyatakanlah berterus terang bahwa kita tidak dapat hadir disebabkan pada masa yang berkenaan kita ini ada komitmen yang lain. Jangan digunakan insya Allah tetapi sebenarnya ia tidak hadir. Itu adalah satu kesalahan. Kemudian lagi apabila bertengkar ia bercakap kotor. Dalam kehidupan ini kita ini tidak juga dapat mengelakkan daripada bertengkar di dalam kehidupan. Karena kadang-kadang kita ini punya idea lain, pemikiran yang lain, cara yang lain, sehingga kadang-kadang oleh sebab bertembung sesuatu yang tidak sama atau bertentangan, maka adalah pertengkaran berlaku. Tapi kalau dalam pertengkaran itu ada orang menggunakan perkataan-perkataan yang kotor, perkataan-perkataan yang tidak baik, sehingga mencaci menghina orang lain, itu sudah termasuk ciri-ciri orang yang munafik itu tadi. Jadi di sini orang-orang munafik ini ada yang munafik yang besar dan ada munafik yang akibatnya kecil. Jadi munafik yang besar ini boleh mengakibatkan seorang itu keluar daripada agama dan kekal di dalam api neraka, yaitu fiddarki asfali minan nar. Jadi orang-orang yang munafik ini akan ditempatkan oleh Allah di dalam neraka atau jadi lapik neraka yang di bawah sekali, dan ia tidak akan ditolong, tidak ada orang yang akan dapat menolong orang-orang tersebut, maka ia akan kekal seperti mana juga orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sahaja, dan marilah kita ini sama-sama mengelakkan daripada bersifat munafik. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hana, aku minta maaf pasal hari itu aku dah jawab telefonmu. Pasal tu, tidak apa-apa Tapi message sudah you receive. Nah, Hana, pasal Ina menjawab message telefon apa ni, ada ceritanya ni. Si Tiara tu, ia masa delegasi tu, ia baju vok ke bisa ni mah. Cubalah cancel. Hana, aku benar-benar minta maaf pasal selama ni aku selalu buruk-burukkan kau di belakangmu, tapi padahal lah dia jadi kau ada macam aku. Nah, tak apa-apa tu. Alhamdulillah tu sama-sama kita ni saling maafkan tu. Tapi kata ni sama bah di mata Allah kan? Benar. Ganya membezakan ketani, amalan ketani saja. Lurus tu. Sahabat yang dimuliakan, marilah kita sama-sama mengambil ikhtibar dari apa yang telah dikongsikan sebentar tadi dengan menjauhkan dari segala sifat-sifat munafik, sama ada dari segi i'tikad dan akidah ataupun munafik dari segi perbuatan dan juga amalan. Jika dalam hati kita masih bersarang perasaan hasad dengki, ada perasaan benci terhadap para pendakwah Islam,
dan juga benci pada menutup aurat atau sering memfitnah. Ini bermakna dalam hati kita masih bersarang sifat nifak dan munafik. Inilah perkara-perkara yang akan menjadikan kita menjauh dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh itu, marilah kita segera bermuhasabah diri dan memperbaiki hati kita dengan cara mendekatkan diri ke majlis-majlis ilmu, bersahabat dengan orang-orang yang saleh dan juga menghindarkan diri daripada orang-orang yang suka melakukan maksiat. Dengan itu, saya Adi Esfat Lamad ingin menutup tirai At-Tazkirah kali ini dengan segala puji hanya bagi Allah, Tuhan semesta alam. Selawat serta salam ke atas junjungan yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta para sahabat dan pengikut yang istiqamah setia bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga ke hari kiamat. Sehingga berjumpa lagi di lain keluaran, kita akhiri dengan kalam hati. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanda-tanda orang munafik itu ada 3 cabang. Pertama, apabila berkata-kata yang berdusta. Kedua, apabila berjanji, dia memungkirinya. Ketiga, apabila diberikan amanah, yakni kepercayaan, dia mengkhianatinya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim.